السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام والإيمان. ورزقنا بنعمة الاستقامة والثبات على صراطه المستقيم. شَهَدُ أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد الأمين. خاتم الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين قال سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا الى صراطك المستقيم اما بعد يا sampaikan tuan imam bilal surah ayatul kuasa masjid tuan-tuan haji puan-puan hajah tuan-tuan dan puan para Ya, ha, Pertama-tamanya dan selama-lamanya Maralah kita bersama-sama Merakamkan Setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan kita masih lagi Mampu untuk meneruskan Penghidupan di atas Muka bumi Allah ta'ala Di bulan yang Allah ta'ala muliakan ini Iaitu bulan Zulhijjah ha, Kita dah berada pada 5 Zulhijjah kita sangat-sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala peluang keemasan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita terus menikmati nikmat kehidupan di bulan yang Allah taala muliakan ini ditambah lagi dengan nikmat hidayah tu taufik yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus tergolong di kalangan golongan orang-orang yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan sebentar tadi dapat menunaikan salat fardu subuh secara berjemaah. Moga-moga diterima oleh Allah taqabbalallahu minna wa minkum ya karim. Dan kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala masih pilih kita dengan nikmat kelapangan masa yang ada yang di anugerahkan oleh Allah Taala kepada kita dapat sama-sama kita duduk sebentar untuk sama-sama kita menikmati jamuan hidangan untuk santapan rohani kita santapan roh kita sebelum kita nak menyantap kat luar tu nampak ada ada pinggan dah ada gelas-gelas dah terpacak je gelas tu nampak kita masukkan roh kita bagi makanan roh kita dengan ilmu-ilmu lebih-lebih lagi ilmu untuk kita mengenali nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya dengan pengajian ilmu tentang baginda sallallahu alaihi wasallam ini akan memberikan suntikan motivasi kepada kita untuk terus beramal dengan segala sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita telah sedia maklum insya-Allah. Jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan teruskan pengajian kitab asy syamail Muhammadiyah satu kitab yang menghuraikan ha, tentang baginda sallallahu alaihi wasallam insyaallah pada pagi ini kita akan mempelajari hadis-hadis yang dibawa oleh al-Imam At-Tirmizi al berkaitan dengan aimamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi sebelum kita nak teruskan pengajian kita ini terlebih dahulu sebagai tanda kita bersyukur menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dianugerahkan oleh Allah taala dengan pelbagai nikmat ganjaran pahala lebih-lebih lagi berada di bulan yang Allah taala muliakan ini eh kita beramal dengan sunnah Nabi Allah taala bagi pahala yang berlipat kali ganda jadi marilah kita berselawat ke atas baginda sebanyak 10 kali dan seterusnya kita buka majlis kita dengan umul kitab. Moga-moga pengajian kita diberikan ha, kemudahan oleh Allah Taala untuk kita memahaminya dengan baik dan diberikan kekuatan untuk beramal insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ala Sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله بارك الله لنا ولكم جميعا مجموعة تسمو لرحمتي لرحمتي أولي الله إن شاء الله Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat para jamaah yang dirahmati Allah sekalian Pagi ini kita mempelajari Maja'a fi imamati Rasulullah SAW Satu bab yang membicarakan tentang serban Rasulullah SAW Jadi insyaAllah dalam bab ini dia membentangkan hadis-hadis yang menceritakan tentang sifat-sifat dan ciri-ciri serban yang dipakai oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama serban hitam. Hadis 108. Diceritakan oleh Jabir radhiyallahu an qala دخل النبي مكة يوم الفتح وعليه عمامة سوداء جابر من شريطة صلى الله عليه وسلم memasuki kota Mekah pada hari pembukaan kota Mekah iaitu dengan mana baginda SAW memakai serban yang berwarna hitam itu hadis 108 cita Nabi masuk ke Mekah ketika pembukaan kota Mekah ketika Fathu Mekah dalam keadaan Nabi memakai serban hitam. Tafsiran hadis ini, huraian hadis ini. Yang pertama Fathu Mekah ialah peperangan untuk menakluk Mekah daripada cengkaman orang-orang musyrikin Mekah. Tapi tuan-tuan dalam uh, istilah pekah dalam bab uh, apa benda ni pembukaan kota Mekah disebut perkataan fathu. Banyak kalau kita buka dalam kitab sirah tuan-tuan nabi kalau pergi ke mana-mana negara nabi uh, ambil negara itu dia panggil dalam istilah pekah hanya fathun jamaknya futuhats. Kenapa dia tidak kata Nabi Menawan Terjemahan Menawan ni tak berapa kena sebenarnya Dalam bahasa Arab Menawan tu lain dia punya makna dia eh? Pasal Nabi Kenapa dia gunakan perkataan Fathun Membuka kerana Islam datang Dia membuka hati-hati manusia Membuka hati-hati manusia ke arah hidayah Allah Sebab itu dia tak panggil tawan Dia panggil futuhan Pembukaan itu digunakan perkataan fathu makkah. Eh, sebab itu digunakan dalam kitab sirah begitu. Jadi masa Nabi masuk untuk membuka kota Mekah daripada cengkaman orang-orang musyrikin Mekah, Nabi kan berhijrah, eh, Allah Taala arahkan berhijrah kemudian Nabi balik-balik ke Mekah pada tahun ke-8 Hijrah. Eh, untuk membuka kota Mekah. Ambil semula daripada orang kafir Quraisy. Ah ha, peperangan ini berlaku pada bulan Ramadan pada tahun yang ke-8 Hijrah. Ha, Nabi masuk tu pada bulan Ramadan tahun ke-8 Hijrah. Hadis ini menceritakan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki Mekah semasa peperangan tersebut. Baginda sallallahu alaihi wasallam memakai serban yang dipanggil dalam bahasa Arabnya al-imamah. Imam, imam lah Ini imam dengan ain Kalau imamah itu Pemimpin, kepemimpinan Jadi imamah serban Dalam bahasa Arab Nabi masuk dalam keadaan Memakai serban di kepalanya Yang berwarna hitam Itu yang pertama Yang kita boleh faham Daripada hadis ini Yang kedua kata dia, jika kita perhatikan Hadis dalam bab yang lalu Dalam bab kita belajar pengajian yang lalu tentang topi perang yang Nabi pakai perisai topi perisai yang Nabi pakai dalam hadis yang lepas menceritakan tentang Nabi memasuki Mekah ketika peperangan tersebut dengan memakai topi perisai jadi macam ada pertentangan hadis bagaimana pula kata dia dengan hadis ini yang dikatakan nabi memakai serban hitam tidakkah wujudnya percanggahan Makluman ataupun hadis jadi para ulama menjelaskan nabi sallallahu alaihi wasallam maka hadis ini dia dia murnikan ataupun dia dipanggil taufiq bainal hadisain diselaraskan kedua-dua hadis ini maka kata para ulama hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai topi perisai ini pada permulaan ketika Nabi masuk sahaja. Kemudian apabila baginda menanggalkan serban, menanggalkan topinya dan memakai serban. Sebagaimana yang disebut dalam dalam hadis selepas ini iaitu baginda berkhutbah di atas mimbar dengan memakai serban hitam. Menurut ulama Nabi menyampaikan khutbah ketika dan semasa penaklukan semasa pembukaan kota Mekah dengan berdiri di pintu Kaabah iaitu setelah pen, aa, pembukaan kota Mekah ini disempurnakan. Okay, ha, jadi saya tak nak guna perkataan penaklukan ni. Pembukaan. Itu banyak yang digunakan dalam kitab sirah. Eh. Okey tuan-tuan. Jadi mula-mula je Nabi pakai topi ni mula-mula masa sebelum masuk daripada daripada Madinah. Bila dah dapat masuk Nabi dah tukar daripada topi perisai ni kepada serban. Kemudian Nabi naik di atas Kaabah, berdiri di pintu Kaabah, Nabi berkhutbah dengan memakai serban warna hitam. Dan pengajaran yang kita dapat daripada hadis ini yang pertama keharusan memakai serban hitam Kerana apa dia pernah dipakai oleh Nabi SAW Namun menurut para ulama Yang paling baik ialah yang berwarna putih Yang biasa Nabi pakai ialah warna putih Yang disebut warna hitam ni kebiasaannya Nabi pakai ketika pergi, pergi perang Pakai serban warna hitam Begitu juga dengan pakaian-pakaian yang lain. Nabi suka pakai pakaian yang berwarna putih. Lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Eh? Banyak hadis-hadis sahih daripada Nabi SAW menceritakan. Nabi memberitahu bersabda. Khairu thiyabikumul bayadu. Sebaik-baik pakaian kamu ialah yang berwarna putih. Rawi Imam Ahmad. Nabi SAW memakai serban hitam bagi menunjukkan keharusan memakainya Bukan bagi menunjukkan kelebihannya Berbanding dengan warna putih Nabi pakai yang warna hitam tu nak cerita tentang keharusan Tapi kebiasaannya warna putih yang menjadi pilihan kesukaan baginda SAW Jadi warna putih adalah warna kesukaan Nabi Untuk serban dan pakaian sebenarnya itu hadis yang ke-108. Kita teruskan hadis yang ke-109. Berserban ketika menyampaikan khutbah. Hadis 109 daripada Ja'far bin Amr bin Khuraif. Kala ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam yakhtubu alal mimbari wa alaihi imamatun sawda'u. Ambu, Amru bin Khurayz Jaafar bin Amr bin Khurayz menceritakan daripada bapanya beliau menceritakan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di atas mimbar dan baginda memakai serban hitam. Hadis 109. Dia gabungkan dengan hadis 110 daripada orang yang sama Jaafar juga cerita. Eh ha? khatab anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khatab an-nas wa alaihi imamatun sawda nabi sesungguhnya nabi berkhutbah dan di atas kepalanya serban yang berwarna hitam jadi dalam dua-dua hadis ini menceritakan nabi menyampaikan khutbah dengan memakai serban berwarna hitam pengajaran yang kita boleh dapat daripada hadis ini Galakkan kepada khatib memakai serban ketika menyampaikan khutbah bagi mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi imam-imam kena belajar-belajar nak -belajar pakai serban nampak gaya. Insya-Allah eh. Imam, imam kita kena belajar pakai serban. Dan sebenarnya hari Jumaat imam ni dia kena lebih. Kalau orang lain juga pakai serban, dia kena ada pakai satu serban ke atas pula. Tutup pula dia punya serban tu dengan selendang ataupun dengan serban lain. Dia kena ada beza. Biar nampak pasal sebab itu hari Jumaat imam ni dia datang lambat. Eh, sunahnya imam datang kemudian supaya orang tahu oh ini yang nak baca khutbah. Haa. Jadi ada motivasi sikitlah. Ada motivasi sikit orang nak dengar khutbah. Tapi kadang-kadang tak bermotivasi. Ada juga. Kan? Allah imam ni kata dia. Ah oh, sudah. Terus tidur je. Hmm, Terus menongkat je. Ada juga macam-macam tu kan. Apa buat macam mana. Okay. Ha, sebenarnya tujuannya begitulah. Jadi galakkan. Selain daripada pakai jubah putih. Pakai serban putih. Kemudian ada satu lagi selendang ke atas tu. Ha, sama ada nak tutup uh, badan. Ataupun di atas serban. Nanti kita akan jumpa hadis-hadis sini. -hadis Jadi keharusan... Yang kedua keharusan memakai serban hitam ketika menyampaikan khutbah Walaupun yang afdal adalah memakai serban putih Berdalilkan hadis tadi okay. Jadi ini keharusan memakai serban Okey seterusnya kita teruskan lagi tentang hadis-hadis ini Kamu nanti belakang ada cerita pasal hukum Serban berekor Hadis 111 بن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه، كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتمّ سدل عمامته بين كتفيه، قال نافع: وكاد ابن عمر يفعل ذلك. Qala Ubaidullah wa ra'aitul Qasim bin Muhammad wa Saliman yaf'alan dhalik. Daripada Ubaidillah bin Umar yang meriwayatkan daripada Nafi' meriwayatkan daripadanya Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam jika memakai serban baginda sallallahu alaihi wasallam akan melabuhkan ekor serbannya di antara kedua-dua bahunya. Ini seban berikut. Eh? Berkata Nafi' Ibnu Umar radhiyallahu anhu juga turut melakukan perkara yang sama yang serupa dengan Nabi SAW. Berkata Ubaidillah, aku melihat Al-Qasim bin Muhammad dan Salim juga turut melakukan yang serupa. Di dalam hadis ini kita dapat faham menceritakan bahawa Nabi SAW bila memakai serban baginda akan melepaskan ekor serban antara dua bahu baginda dia pakai serban beriku serbannya dilepas di antara dua bahu maknanya serban ni panjang ha? kemudian amalan Nabi dituruti oleh Abu Umar radhiyallahu anhu anak kepada Sayyidina Umar Sebagaimana yang diceritakan oleh Nafi' Meriakan daripada Ibn Umar Yang kedua Al-Qasim bin Muhammad Ialah cucu Sayyidina Abu Bakar Seorang alim Faqih dan ahli hadis Meninggal pada tahun 101 Hijrah Ketika berumur 70 tahun Imam As-Sayuti menceritakan dalam Tabaqat Al-Hufaz Muka surat 38 kata dia Sementara Salim bin Abdullah bin Umar ialah anak sahabat Nabi Abdullah bin Umar. Anak kepada Abdullah bin Umar. Cucu kepada Sayyidina Umar. Yang merupakan seorang yang faqih dan ahli hadis. Salah seorang daripada tujuh faqih Madinah. Orang yang ha, paham pekah di Madinah. Iaitu pada zamannya meninggal pada tahun 107 Hijrah. Diceritakan oleh Al-Imam Musyuti dalam kitab Tabaqatul Hufaz. Jadi tujuan Ubaidillah menyebut aku melihat Al-Qasim bin Muhammad dan Salim juga turut melakukan yang serupa untuk menunjukkan bahawa amalan memakai serban dengan melepaskan ekor antara dua bau telah menjadi amalan para salafus salih. Ha, dan juga sudah tentu mereka mewarisi amalan itu daripada para sahabat radhiyallahu anhum yang mewarisinya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. ha, tu dia. Eh? Nah jadi orang salafus salih buat mana sudah tentu mahu isi daripada para sahabat, mawisi daripada Nabi. Jadi pengajaran daripada hadis ini. Yang pertama galakan memakai serban dengan melepaskan ekor ke belakang antara dua bau. Ini kerana merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan merupakan amalan sahabat serta salafus saleh. Yang kedua adakah harus memakai serban tanpa melepaskan ekor? ada ha, juga kita nampak orang-orang alim pakai serban tak ada ekor ni. Eh, terutama di Mesir. Eh, di Syria pun ramai yang macam tu. Okay. Jadi menurut Al-Imam Ibn Al-Qayyim, diharuskan berserban tanpa ekor. Ha, kata Imam Ibn Al-Qayyim ni, Imam dalam mazhab kita syafi'i. Diharuskan berserban tanpa ekor, kata dia berdalilkan hadis pada awal bab ini yang menceritakan Ha, Nabi memasuki kota Mekah dalam pembukaan kota Mekah dengan memakai serban berwarna hitam. Dalam hadis ini kita tengok menyebut serban saja tanpa menyebut ekor. Menunjukkan bahawa Nabi bukan dah sentiasa melepaskan ekor serban antara baunya. ini yani ada ketika Nabi memakai serban tanpa ekor. Hadis tentang Nabi melepaskan ekor tu ada hadis lain. Ha, maknanya bila tak cerita melepaskan ekor tu maknanya Nabi tak ada kata ada ekor, ada kata tak ada ekor. Ha, tapi ada hadis lain pula cerita Nabi melepaskan ekor serbannya. Ha, jadi harus kata dia. Ha, ha, Okey pandangan Al-Imam Ibn Qayyim ini menyamai pandangan dengan Imam An-Nawawi kata dia. Di mana Imam An-Nawawi menyebut, menegaskan dalam kitab dia Al-Majmu' bahawa harus memakai serban sama ada dengan melepaskan ekor atau tanpa melepaskannya. Jadi dua-dua ada dalil, tak ada masalah. Sebab itu ulama-ulama kita ada dua-dua pakai. Jadi tidak dimakruhkan melakukan salah satu daripada kedua-duanya dan tidak tiada sebarang hadis sahih yang melarang daripada memakai serban tanpa melepaskan ekor. Tak ada mana-mana hadis pula larang kita pakai serban tanpa ekor. Okey. Ha, itu pemahaman daripada hadis ini. Yang penting pakai serban. Hmm, ada ekor ke tak ada ekor ke, dua-dua ada Nabi buat. Kemudian Rasulullah berserban ketika khutbah terakhir. 112. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam khathaban naasa wa alayhi dasma." Nabi menyampaikan khutbah kepada orang ramai dengan memakai kain lilitan kepala, yakni serban berwarna kehitaman kalimah dasma dalam hadis 112 ini ada ulama berkata maksudnya adalah hitam dasma ini. ada yang berkata dasma bermaksud warna seperti lemak yakni warna debu kehitaman kerana sering dicemari minyak rambut yang dipakai oleh baginda Sardah ali wasallam tidak belajar nabi dia pakai minyak rambut dekat kepala dia dekat rambut dia jadi yang kedua khutbah yang dimaksudkan oleh hadis di atas ialah khutbah terakhir Nabi SAW sebelum wafat. Dalam Sahih Bukhari, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata pada saat yang sedang sakit hampir wafat, Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya menuju ke masjidnya. Dengan di badan baginda terdapat sehelai selimut yang diselempangkan di atas dua bahunya dan di kepala baginda lilitan yakni serban berwarna kehitaman apabila telah duduk di atas mimbar baginda lalu bertahmid kepada Allah dan memuji-mujinya nah ha, mula dengan alhamdulillah kemudian baginda berkhutbah amma ba'du ha, wahai sekalian manusia kata nabi sesungguhnya manusia telah menjadi ramai Namun ansar tetap sedikit hingga mereka menjadi seumpama garam bagi makanan. Se sesiapa di kalangan kamu diberikan tanggungjawab memimpin sesuatu urusan kata Nabi. Yang ada kemungkinan mendatangkan mudarat kepada satu kumpulan dan memberi manfaat kepada kaum yang lain, maka terimalah kebaikan mereka dan maafkanlah keburukan mereka. Itulah majlis terakhir yang diduki yang diduduki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabatnya. Jadi pengajaran daripada hadis ini galakkan kepada khatib untuk memakai serban ketika menyampaikan khutbah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam memakainya termasuk ketika khutbah terakhir baginda sebelum wafat di mana ketika itu baginda sedang sakit. Ha, jadi tuan-tuan hadis-hadis yang dikumpulkan berkaitan dengan serban ni. Kita tengok tentang info-info tambahan kat belakang ni tentang serban. Eh, kesimpulan daripada hadis-hadis disimpulkan banyak-banyak hadis tadi. Yang pertama Nabi pernah memakai serban berwarna hitam namun menurut para ulama serban hitam bukanlah lebih baik daripada serban putih. Nabi SAW memakai serban hitam hanya untuk menunjukkan keharusan Adapun yang terbaik yang paling afdal ialah serban berwarna putih. Kerana Nabi bersabda sebaik-baik pakaian bagi kamu adalah yang berwarna putih. Kemudian yang keduanya, Nabi memakai serban ketika menyampaikan khutbah, sebab itulah disunatkan khatib memakai serban ketika berkhutbah. Dan yang ketiga, Nabi memakai serban. Ha? Baginda melepaskan Nabi apabila memakai serban melepaskan ekornya antara dua bau baginda disebabkan itu juga disunatkan kepada orang yang memakai serban melakukan demikian ha, sebagaimana yang dilaksanakan oleh Nabi saw. Kemudian kita tengok info-info tambahan jenis-jenis serban yang pertama namanya serban Muhannakah apa nama serban dia muhannakah muhannakah ini serban yang dililit di kepala dan sebahagiannya dililit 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 di bawah di bawah dagu serban nabi dia panjang dia akan lilit atas kemudian dia pergi bawah dagu tutup eh inilah yang dipakai yang selalu dipakai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam muhannakah namanya yang kedua serban hitam serban yang dipakai oleh Nabi ketika hari raya biasanya hari raya Nabi pakai serban hitam yang ketiga serban berekor dipakai oleh Nabi SAW pada sebahagian waktunya serban putih serban berwarna putih yang selalu dipakai oleh baginda SAW berbanding serban berwarna lain seterusnya serban berwarna yang bernama as-sahab. Serban inilah yang dipakaikan oleh Nabi kepada Sayyidina Ali radhiyallahu an. Nabi pakaikan serban as-sahab ini kepada Sayyidina Ali. Kemudian saya serban Nabi Menurut Al-Imam Ibn Qayyim dalam kitabnya Zadul Ma'ad, serban Nabi SAW tidak terlalu besar hingga kepala berat memikulnya dan tidak pula terlalu kecil hingga tidak melindungi kepala daripada panas dan sejuk akan tetapi pertengahan kedua-duanya ha, Nabi ini dia memang sesuatu kan Nabi suka buat benda yang pertengahan ha, itu yang paling baik kita ni jangan terlampau ha, sesuatu perkara Nabi suka buat yang pertengahan tidak melampau-lampau bukan main bosor serban eh terempap kaki boleh bengkak buka main besar dia punya serban dia okey berat pula tu jadi tak terlampau berat untuk dipikul eh? tak juga terlampau kecil Ini tidak melindungi kepala daripada panas dan sejuk Tapi pertengahan Sebagian kain serban dililitkan ke bawah dagu untuk beberapa faedah. Kenapa yang Nabi pakai serban panjang ni sampai lilit dagu? Ada berapa faedah manfaat dia? Menjaga leher daripada panas dan sejuk. Dikatakan panjang serban Nabi tujuh hasta. Subhanallah. Tujuh hasta tuan-tuan. Satu hasta ni kan? Tujuh hasta. Okey. Panjang ekor serban. Sebagian ulama melarang ekor serban yang terlampau panjang. Namun Al Imam Nawawi menegaskan melepaskan ekor serban dengan terlalu panjang hukumnya kembali kepada hukum melabuhkan pakaian secara amnya iaitu haram jika dengan niat berbangga-bangga dan makruh sahaja jika tanpa niat berbangga-bangga. Pakai serban panjang-panjang dengan niat berbangga-bangga nak menunjuk nak riak. Yang itu tak boleh. Itu haram macam kita pakai pakaian labuh lah. begitu juga eh? menurut Ibn Umar Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma menceritakan Nabi SAW memakaikan serban kepada Abdul Rahman bin Auf dan melepaskan ekornya ke belakang sepanjang empat jari atau seumpamanya kemudian Nabi berkata beginilah caranya memakai serban dan ia menepati orang Arab dan lebih elok kata Nabi Menurut riwayat Ibnu Abi Syaibah Abdullah bin Zubair Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu memakai serban hitam dan melepaskan ekornya ke belakang sepanjang kira-kira satu hasta. Ini Abdullah bin Zubair. Kemudian yang keempat serban tanpa kopiah. Tak pakai kopiah. Eh, menurut Imam Ibn Qayyim dalam kitabnya Zadul Ma'ad Nabi SAW pernah memakai serban bersama kopiah di bawahnya Selain itu baginda juga pernah memakai kopiah tanpa serban Dan pernah juga memakai serban tanpa kopiah Pakai kopiah, pakai serban dengan kopiah pun ada Pakai kopiah tanpa serban pun ada Yang macam kita duduk pakai inilah ha? Kemudian memakai serban tanpa kopiah Tiga-tiga ada Jadi menjadi kebiasaan Nabi ini kepala dia berkopiah. Kebiasaan Nabi, kepala Nabi ada tutup kepala kopiah lah. Namanya kopiah. Eh? Ha? Taqiyah nama dia. Taqiyah nama dia dalam bahasa Arab. Okey. Jarang Nabi tak pakai kopiah di kepala. Ha, jadi kita tak cukup pakai kopiah, pakai topi. Cap. Itu dah ikut orang barat pula ha, Itu tengok kepada adat pula lah Jadi menjadi kebiasaan Nabi Sahabat-sahabat Maksudnya kita ni kebiasaan ni kena di kepala ni ada sesuatu yang menutupi Iaitu kepiah lah menjadi adatnya Itu pakaian orang-orang salih Eh, Tapi kita tengok Ulama-ulama muda sekarang tak suka pakai kepiah Ceramah hebat tapi kepiah tak pakai Kan? Ha, itu masing-masing punya pendapat lah Ada yang kata Ha? ada ada kata nabi ada juga tak pakai sebab itu dia tak pakai kata dia ha? okey yang kelima cara lilitan serban terdapat hadis daripada Abu Umar radhiyallahu anhu yang memberi panduan cara nabi SAW mengikat serban bila beliau ditanya bagaimana cara Rasulullah SAW memakai serban beliau menjawab Baginda melilit kain serban di kepalanya Menanamkannya di, ke arah belakang dari arah belakang dan melepaskan ekor serbannya di tengah antara dua bau. Okey, dalam kitab kita ni, kitab yang tebal ni ada dia tengok tunjukkan gambar bagaimana cara pakai serban. Okey. Okey. Ha, itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian berkenaan dengan serban. Jadi serban ni di antara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah ni ada tiga tuan-tuan. Satu yang dipanggil sunnah fi'liyah yang dipanggil lil qurbi untuk mendekatkan diri kepada Allah. Satu sunnah fi'liyah daripada segi muamalat. yang lil qurbi ni macam semayang, zikir, yang tulil qurbi Eh? Jibiliyah ni ialah ada adat kebiasaan yang menjadi tabiat semula jadi macam makan, Nabi makan macam mana, Nabi minum, Nabi berpakaian ini jibiliyah dipanggil. Jibiliyah. Eh? Kemudian dia panggil muamalat bagaimana cara Nabi bergaul eh? dengan masyarakat. Itu jadi sunnah tu ada tiga. Ha, jadi ada sunnah yang wajib, ada sunnah yang Nabi tinggalkan yang haram dibuat ada sunnah yang harus eh? Ha? jadi ha, perkara-perkara yang menjadi perbahasan para ulama jadi jibiliyah ini kata ada yang kata harus ha, siapa nak pakai pakai tak nak pakai tak apa bukan benda itu benda wajib ha, sebab itu ada orang pakai serban ada orang tak pakai serban ada orang pakai kepiah ada orang tak pakai uh, kepiah pasal ada dalil yang kata Nabi juga tak pakai kepiah tapi jarang-jarang tak pakai kepiah ni Eh, ha? jadi bila ada tu yang jadi ada yang tak nak tak suka pakai. Ulama-ulama, eh -ulama, uh, orang, -orang muda-muda, ustaz-ustaz zaman yang muda-muda sekarang tak suka pakai kopiah. Pasal apa? Dia kata dia nak mendekati orang muda kata dia. Kalau nampak je kita datang, kalau pakai kopiah dia lari. Cabut awal, oh, ustaz datang, ustaz dah datang. Kan? Jadi kata tak pia jadi tak perasan sangat. Kalau tak pakai kopiah, siap ada lagi pakai sama dengan budak-budak muda pun ada. Sama-sama pakai slogan. Sama-sama pakai pak t-shirt macam budak muda jadi tak perasan sangat pasal dia kata itu cara dakwah dia. Atau pulang lah. Ha, yang penting kita ada lagi satu perkara yang kita perlu tengok sebenarnya daripada segi adat. Ha, adakah itu menjadi adat kebiasaan orang-orang barat yang kita pakai itu? Itu satu perkara yang perlu ditengok. Kerana dalam kaedah usul pekah adat ini juga ditengok. Dikir sebagai hukum. Eh, ini perkara-perkara yang sepatutnya menjadi eh, Penelitian kepada Orang-orang yang nak berda'wah... Jadi... Itu di antara perkara yang kita pelajari... Jadi kita bolehlah cuba-cuba... Nak belajar pakai serban... Dapat juga... Kita beramal dengan sunnah Rasulullah SAW... Tapi dia bukan perkara wajib... Terpulanglah... Siapa nak pakai, pakai... Bagi imam-imam... Sunnah berkhutbah pakai serban... Cubalah pakai serban... InsyaAllah... Okey yang bukan imam pun boleh pakai juga. Tak ada masalah. Nah, pasal ada baru ni dah berkhutbah dekat uh, uh, di rumah kan. ayai raya baru ni khutbah kat rumah depan anak-anak. Pakai kayu mop. <laughs> dia pakai kayu mop je. Nak macam mana kan? Khutbah. Jadi boleh diamalkan benda-benda tu Bila berlaku nampak macam nak berlaku PKP yang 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 kedua ni. Bimbang-bimbang kita kena sekali lagi perintah berkurung ni ha? khutbah sekali lagi dekat dekat dekat, dekat rumah tapi insyaallah hari raya ni insyaallah sempat lagi Eh, ha? minta-minta jangan terjadilah kali yang kedua supaya kita ada peluang untuk datang belajar Eh, ha? peluang untuk datang sembahyang berjamaah pasal Allah Taala tengok orang hamba-hamba dia masih tak nak berubah Allah Taala dah bagi ujian yang besar ni pun masih lagi tak nak datang sembahyang berjamaah walaupun Masjid semayang jarak-jarak tapi masih belum penuh. Kalau rapat lagi tak penuh. Nampak? Masih lagi tak nak mengambil keinsafan, tak nak mengambil pengajaran daripada musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sepatutnya musibah ini boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Taghabun, "Ma asaba musibatin illa bi'iznillah." wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim apa-apa musibah yang diturunkan oleh Allah semuanya datang dengan izin Allah tapi orang yang beriman dengan musibah ini apabila ditimpakan dengan sesuatu musibah dan ujian dan cobaan daripada Allah yahdi qalbahu hatinya akan dibimbing oleh Allah jadi orang yang dekat dengan Allah kerana Allah Ta'ala dah marah musibah ni tanda Allah Ta'ala marah pasal kita tak ha? kita umat manusia tak nak mengambil tidak ha? meninggalkan tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak nak beramal dengan sunnah Nabi akhirnya Allah Ta'ala bagikan peringatan ha? sekarang ni dah musim hujan banyak tempat dah banjir pula ha? jadi umat manusia ni sampai Ha, nak musibah macam mana lagi yang nak bertaubat ni Takkan nak jadi macam dekat palu tu Jadi macam blender Baru nak berubah ha, Nak musibah yang macam mana yang boleh kita ni berubah Nak datang masjid ramai-ramai ni Nak datang belajar ramai-ramai ni Takkan nak tunggu Allah Ta'ala ha, Hantar musibah yang lebih besar lagi Cukuplah dengan musibah-musibah yang Allah Ta'ala bagi sekarang ni kita kena ingat dunia ini merupakan darul ibtila tempat kita diuji dan dicuba oleh Allah. Allah Taala pun dah sebut dalam Quran banyak ayat menceritakan kita memang akan dicuba dan diuji oleh Allah. Ha walaupun eh ha, perkara itu menyedihkan kita, menduka kita tapi ianya ada hikmah di sebalik itu untuk kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi segasih itu saja insya-Allah. Ha, kita mempelajari tentang serban Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam kita belajar-belajar dan pakai serban ha, moga-moga ha, kita dapat beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ada warit Nabi pakai serban yang lain daripada seban putih, serban hitam ada tapi tak menjadi kebiasaan begitu. Ha, dia biasanya satu warna saja, dia tak campur-campur. Plain. Ha, dia satu warna saja kan. Ha, kalau putih, putih lah. Kita Sekeban sekarang putih campur kelabu, macam-macam campur ada kan. Ha, Nabi biasa warna hitam, warna hitam saja. Ha? Ha, cuma ada tadi kita belajar serban nabi nampak macam macam kelabu-kelabu macam minyak-minyak pasal -minyak. apa kena nabi pakai minyak dekat rambut dia. Ha okey. Ha jadi sunahnya kalau warna hitam monita, warna, warna putih warna putih. Itu yang ha, orang kita ni kadang-kadang pakai ni nak bagi cantik. Bukan nak ikut sunnah tu je. Okey. Ha dan pula tu komersial serban ni dah jadikan uh, komisioner orang jual macam-macam pesin lah. Uh, sama juga dengan jubah kan lah, macam-macam pesin jubah sekarang. <laughs> Okey, cuma kita pakai tu dengan niat nak ikut sunnah. Ha uh, insya-Allah. Memboga walaupun kita pakai warna-warna lain pun dapat juga pahala memakai serban insya-Allah. Niat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah itu sahaja yang dapat kita pelajari pada pagi ini moga-moga ia mendapatkan mendatangkan manfaat kepada kita semua dan kita senantiasa dirahmati diberkati oleh Allah ha? kerana kita cuba untuk beramal dengan segala sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita telah pelajari insyaallah jadi kita tanggung majlis kita dengan baca surah al-asr dan tasbih kafar Al bismillahirrahmanirrahim al-asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus solihati وتواصل بالحق وتواصل بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم السلطان اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من علمك يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمسك أبدا أبدا يا فتاه يا عليم افتح علينا فتحا قريبا اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب الرحمة وابواب الرضوان وابواب الهدايه والعنايه وابواب الصحه والعافيه الدائمه وابواب السلامه والامن وابواب العلم وابواب الرزق وابواب الرفاهيه وابواب القوه وابواب العلاج وابواب الشفاء وابواب المغفره وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله